Gunso, Samantha. Oh, Gunso! Bumba na Gunso. Bukan nanti kerja. Cut scene. Tapi ngam jangan apa apa ngam lagi. Yang skatsin bapang street. Ya. Nah, skatsin nami. Kita jemput teman. Hah? Punya nasi. Di video ni mana yang dengan apa ni mu? Terus. Terus aku. Dari oh, mag skatsin oh, gusto niya sa sli. Come, Samantha. Skatsin. Mama makabidyo po yaw. Good so. Come, good so. Good so. Come here, come. Tighten it up. Is it here? Yeah. Okay. Come. Come. Good so. Good so. Open, open. Let's see, open. Good so. Good so. What's up? Okay, and I catch it. Come on. Come on. Okay. Okay. Yeah. What's up? Good mom. Papa, no work. Daro mama maka video. So papa kan latin sin. Uh-oh. First cut sin, oh. Kuya!